Ah, Roderick, bre. Ah, Roderick. Nah, reader, bre. Ipain. Rick! Halo, bos. Beda nih bos. Cinta. Hah? Cinta. Cinta. Kau beli kau bula. Hah? Kau. Kau bula kau. Hah? Kau beli dari bula. Tahu. Beda nih. Tiga yo. Boleh tolong makin aneh pre? Tidak. Asyik tim lagi. Ini orang yang berbau. Bisa mulai siang mana mula? Bisa. Bisa mulai kemana nak? Jadi nak repirun dah tadi? Hah? Jadi nak repirun? Mana mana bagol mana? Mahal kaya eh? Si Tinta? Mahal kaya si Tinta ya hati. Ada kan, ada. Video. Bos. Pilih reader ni mau. Pilih reader card. Card. Kuar nak. Si Pinta mata nak hanyu hilang. Nanti kele tu pelit mah. Lagi hanyu hilang pilih mai kuar nak. 16 man model 19. Asal nak card. Ama ni mungkin kuar ni. Isar ni mungkin. Satu. Kan ni. Mana isar? Ini bapaknya pandar. Aku ni abut good. Awas lagi Moro ni isa bos. Anak pang kuat ini. Kene. So ayo ni isa ni. Kini nung perhal puni pandaru ni. Betul ke lanjungan? Dagan bos cerita. Yang lanjungan. Kau. Ila saya cerita.